Hari ni buat apa? Ini sekolah okey tak? Ada orang buli tak? Ada ke tak ada cakap? Ada. Siapa buli? Siapa nama dia? Kuning. Kuning ni memang suka buli kan? Nah, besok report kat cikgu ya. Okey. Puati. Kan kau buli orang? Siapa buli siapa ni? Gula. Kau buli kucing lain ke? Kau buli Kuning ke? Ha? Oyen buli kau ke kau buli Oyen? Cepat cakap. Aku ya. Tak ada. Tak nak mengaku. Oh. Makan tadi habis tak? Di sekolah ada tak? Di sekolah. Aku ya. Di sekolah ada. Di sekolah ada tak? Kau ambil buku tengok. Cepat. Ada ke tak ada? Kau ni. Apa pandang sana, pandang sini. Mana sini? Hei, mana sini? Mana sini? Guya? Oh, Guya? Ah. Ya, lepas tu? Lepas tu apa? Okey, lepas tu? Ya ke? Oh, lepas tu? Lepas tu? Lepas tu dia cakap apa? Lagi? Lepas tu? Lepas tu apa lagi? Lepas tu? Bagi tahu cepat. Lepas tu? Aku ya. Lepas tu?